Assalamualaikum semua. Apa khabar? Alhamdulillah kita berjumpa lagi dan kali ini ialah satu macam biasalah sesi yang biasa saya buat iaitu sesi interview bersama-sama dengan legend-legend ataupun professional photographer yang ada di Malaysia. Untuk kali ini, right, saya akan bersama dengan seorang yang boleh dikatakan living legend. Ya. Anda nak tahu siapa photographer ni? Saya sekarang ada di depan rumah dia. Hai, Assalamualaikum. Alhamdulillah. Okey, Cik Yusuf. Sudi terima interview dengan saya. Walaupun saya ni just orang cakap new player in photography industry. Cik Yusuf start photography even saya baru keluar dari perut. Dia dah start photography. Saya ni baru lagi masih mentah. Banyak lagi nak kena belajar dengan Cik Yusuf. So saya cakap terima kasih banyak-banyak pada Cik Yusof kerana sudi datang. Apa sudi benarkan saya datang ke sini. Kita buat interview session. Sambil-sambil tu siap ada teh lagi. Oh, dapat air teh lagi. Okay. So first Cik Yusof, mungkin Cik Yusof boleh tell a bit about yourself. When you first start journey into photography. And then what is the first thing you shoot? What is the first camera that you use at that time? And how the photography industry at that time? Dah lama dah. Saya ni umur 73 tahun. Cucu pun 15. Ha, 15. Anak 4. Jadi mula-mula berminat fotografi ni masa dekat sekolah dulu. Saya bersekolah dekat Royal Military College. Maktab RMC. Tentera Diraja. RMC. Pada kelas tahun 63. Oh, masa 63. Tu kamera yang ada pun SLR pun tak ada juga. Ya. Maksud tu film lah kan? Semua film. Kita pakai, I was the secretary dalam apa dalam photography club photography Royal Military College. So college tu dia beli dua kamera. Satu dia ada Yashica. Yashica. Satu Nikomet. Nikomet tu macam batu bata. So, kita belajar, mula-mula saya belajar tu gunakan kamera tu lah. Dan ada satu cikgu yang berminat fotografi. Who's the, I would say, very known photographer? Masa tu kita tak ada ikut apa ni macam gila-gila sekarang ni lah orang ikut fotografer tu, fotografer ni. Masa tu kita punya hero street photographer yang pakai Leica tu. Dia tu alamak ni dah 73 tahun dah lupa nama. Tapi dia tu macam apa all this Ansel Adam semua tu buku-buku. Then you buy magazine lah. Kita baca magazine buku-buku fotografi. Masa dulu Kodak selalu buat buku fotografi, color fotografi tu tiap subjek pasal fotografi. Dia pun ada satu buku. Jadi kita ada macam satu collection. Seterusnya Cik Yusof, since 63, which I'm still not born at that date, at that time, until now you still have passion in photography, right? So can you tell me just a short version? I know it's very very long version. Just try to make it a bit simple for my audience to have an experience what kind of journey that you've gone through for the past 60 years, 50 years, right? Okay. Masa kita lepas sekolah tu, photography took a back burner. To be honest with you, I completely lay off my photography when I was working. Masa itu, malu sajalah. Baru-baru masuk kerja dekat Shell. Kita dah hambat orang kata the rat race ni. Jadi, photography tu tak berapa tak berapa muncul ke hadapan lah. Kita cuma ambil gunakan ambil gambar family, anak-anak growing up, you know. Walau masa tu pun saya juga menggunakan kamera untuk mengambil portraiture anak-anak sambil mereka grow. So bila masa dulu tu yang bagus fotografi ni is that you have the control of your photography from the time you shoot, dari masa kita ambil gambar tu, proses dan print. Tapi bila Kodak keluar apa ni color film dalam saya ingat tahun 60-an, control of apa ni of printing and processing is taken out of your hands. Kita selalu bila color film datang kita gunakan ambil gambar film tu kita pergi kat kedai. Dia balik tu tengok 36 gambar dalam satu buku yang mana yang out of focus, yang mana yang apa yang tak betul apa composition that moment semua kita tunjuk kat orang. So basically from that direction you have some kind of pause in photography. So when you start back,
So saya mula serius fotografi masa tahun 80-an, 87-88 gitu. Ada satu ada satu golf competition. Okay. Dekat Saujana, saya menang satu kamera. Masa tu Canon baru keluar SLR film yang menggunakan electronic connection. Saya start collect the new lens lah. Jadi the first bila digital photography came about, masa Photoshop edition 3. Masa dulu Photoshop ni cuma boleh digunakan dengan Apple saja. Tapi bila tahun berapa entah, dekat 90-an, 90 ada. 89 ke 90. Photoshop keluarkan Adobe Photoshop version 3 yang boleh gunakan dalam Windows. Tak ada studio lah. Cik Yusuf tak ada studio. Masa tu bila kita habis transition daripada black and white film ke color film. Saya cuba juga nak proses color film tu, tapi dia punya temperature control tu very very critical. Jadi macam semua orang lain tu ada ambil gambar tu bagilah kat si photography shop tu. Bila datang balik kita nak crop pun susah. Nak suruh dia crop kita kena draw tu kan, hantar tu. Jadi tak gunalah semua tu. Kena draw dekat film tu. Jadi bila digital photography muncul ke hadapan, jadi kita dapat balik control daripada shooting dengan processing dengan printing. That was when I became interested once again in photography. Dan bila saya retire tahun 1999, dah 20 tahun dah. Saya mulakan dengan seorang dari Taiwan, Brian Webb dengan Koko King. Saya jadi administrator photomalaysia.com. Jadi kita masa tu tak ada Instagram, tak ada Facebook, tak ada WhatsApp, social media, semua forum. Yes. Lah bila dah ada online photography forum ni, tiap-tiap minggu ataupun tiap-tiap dua minggu kita buat tertarik session. Bila kita kritik gambar, TT session, buat workshop, you know, kita lah tengah ajar. Yes. Tapi apa sangat, you know, kita torak aja banyak. Tapi dalam torak tu ada substance lah. So ada backup tu. Lepas itu dah buat workshop ni, kita mula buat photo safari. Ajak dalam 10 orang pergi ke, mula-mula kita pergi ke Tanjung Karang, kita pergi ke East Coast, ambil gambar, balik kita kritik gambar tu, print, tengok. Lepas tu dah pula dekat-dekat ni, mula pergi ke Sabah, Sarawak, lepas tu pergi Vietnam. Banyak kawan kan, so pasal kita dah start this The group is Malaysia, the forum is growing. Dan group kita Photo Malaysia sama dengan group di Indonesia, photographer.net. Dan di Singapore, Club Snap. Jadi dalam tiga forum ni, kita buat satu organisation dinamakan Crossing Bridges. Tiap-tiap satu tahun kita jadi host dan fotografer dari dua negara ini datang ke negara kita. Kita promotkan country kita dengan bawa doang, shooting doang. Then tahun depan negeri apa pula. So daripada masa tu I punya network of friends in photography mula berkembang daripada regional sampai Korea, sampai China, because over the last 15 years, Crossing Bridges dah berkembang. Dah 10 negara dah jadi member. 10 negara. Tiap-tiap tahun kita ada meeting. Tahun ini kita ada meeting dekat Philippines. Tahun sudah dekat Korea. And the year before that, it was in Sri Lanka. Sebelum tu kat Taiwan, kat China pun ada. Tahun ini Australia akan masuk jadi member juga. So, just masuk sebagai member tapi not doing it dekat Australia, buat dekat mana? They will be a host as well. Because lepas giliran Philippines tahun ini jadi host, lepas tu tahun depan Vietnam, lepas tu Australia, yang diorang kira yang mana yang baru, lepas tu Malaysia datang balik jadi host. Jadi perkembangan saya dalam bidang foto safari ini start mula habis tu daripada Foto Malaysia, lepas tu jadikan Foto Safari. Lepas Foto Safari, saya mula berkembang pergi
tempat-tempat yang jauh. Pergi Afrika. Lepas tu, masa tu pun saya dah masuk kelab 4x4 ni. Masuk kelab 4x4. 4x4, kita punya tujuan, bucket list ni nak tick semua country dalam dunia ni. Cik Yusof, baru-baru ni saya dapat tahu yang Cik Yusof ada pergi ke Antartika. Pergi Antartika ni bukan satu benda yang baru, selalu pergi. So, boleh tak ceritakan pengalaman bila berada di sana? Dan juga macam ada sikit hint yang Cik Yusof membawa kamera mirrorless. Mungkin bercerita sikit macam mana kamera mirrorless handle temperature, kan? Sejuk kan? Sebab sebelum ni ramai orang tanya, mirrorless ni boleh ke pergi tempat sejuk? Dia tak tahu. Boleh ke bawa pergi tempat salji? Boleh tahan ke sejuk yang tu? So boleh cerita sikit. Bawa balik Antartika dan ada dapat cuba try mirrorless. Saya selalunya tembak dengan apa ni SLR. Saya punya impression of mirrorless cameras ialah battery guzzler. Tapi duk dengar-dengar juga kamera-kamera baru mirrorless ni orang punya quality tu bagus juga. Dia ingin juga nak cuba. Nak try lah. Jadi jumpalah Cik Shaiful Baker daripada channel daripada Nikon ni. Daripada Sony ni. Jumpalah Shaiful daripada Sony. Dan saya berbesar hati kerana dia bagi saya cuba satu mirrorless camera dengan 3-4 lens. Bawa pergi ke Antartika. So, satu sebab kenapa saya bagi. Sebab saya nak pergi ke sana tak dapat. Jadi, saya cari orang yang pergi sana. Dan kebetulan tu memang saya follow Cik Yusof. Saya tengok, dia nak pergi Antartika lah. Cuba try bagi tengok kan. Boleh ke tak boleh kan. Gamble je lah. So, Cik Yusof sama macam mana. Okay, pendapatan saya menggunakan kamera mirrorless dalam 3 minggu, 4 minggu di Antartika. I think baik. I think memang pada masa hadapan, kamera akan progress daripada kamera sekarang, optical DSLR, kepada eventually mirrorless. Tapi pada masa ini, ada banyak masalah lagi yang akan menghalangkan profesional menukar sistem dia orang daripada DSLR kepada mirrorless. Yang pertama kali the most important is that macam professional, macam long time photographer macam saya ni, saya ni bukanlah professional tapi berminat kamera, banyak koleksi apa ni lensa-lensa yang mahal-mahal. Jadi kalau nak kata walau macam mana baik pun mirrorless tu, nak tukar daripada this system ke that system, bermakna kita kena jualkan equipment yang kita dah collect 20-30 tahun ni, beratus-ratus ribu, nak pergi beli yang baru ni, oleh apa, just because it is compact, walau macam mana bagus pun dia punya performance, agak susah sikit for people like me yang ada system dah collect berapa lama nak tukar. Already established, perfection kind of things. Tetapi saya ingat pada masa hadapan, memang mirrorless akan take over lah. It's a question of macam mana baik dia punya development tu. Saya tahu Canon pun ada buat apa ni, buat eksperimen. Sekarang ni boleh katakan Sony ada, Canon pun dah ada, Nikon dah ada, Fuji ada. Sekarang dah banyak. Tak tapi, macam dulu sikit je. Tapi saya tahu, saya faham. Space mirrorless ni, Sony memang yang kehadapan sekali, because dah I think 10 tahun 8 tahun dia memang dalam space mirrorless tu, dia dah muncul kehadapan. Orang yang lain pembuat kamera yang lain always concentrate on the DSLR. Only sekarang ni recently yang diorang nak mulakan. Jadi saya pun bila dapat gunakan mirrorless dekat Antartika, agaknya surprise juga lah, terkejut juga lah. Bateri yang saya ingat dulu tak tahan, sekarang ni wish macam dia salah juga. Focusingnya pun laju juga, boleh tahan juga lah, sama lah juga dengan I punya pro level Canon yang saya guna tu. Dan dia punya lens tu tengok sama besar juga. Kalau nak katakan lens tu kecil compared to the DSLR, tidaklah. Kerana
physics. Yes. Prevent you from making the lens smaller. Yes, yes. Maybe lagi 5 tahun ke, apa mungkin boleh jadi lah. Tapi pada masa ni kamera mirrorless ni cuma dia punya size of the body yang kecil. Tapi dia punya lens tu still sama juga. Alright. Nak kira keberatan tu sama berat. You know, kurang sikit lah. Tapi yang saya tak berapa suka sangat, kamera mirrorless ni kerana dia kecil sangat. Tangan saya besar. And so used to biasa pegang DSLR yang besar. Jadi saya suka yang besar. Yes, yes. Dia orang kata 6 kilo punya kamera berat. Pada saya tak berat. You know? Kalau nak tahu, kadang-kadang tu kalau Encik Yusuf travel, dia kadang bawa 500mm, 600mm. Dengan umur dia macam ni, respect habis lah. Kita bawa sikit lah, dah berat. Apa ni, orang muda mana ni kan? Okay, soalan seterusnya, lepas ni Encik Yusuf ada plan ke mana-mana ke? Oh, saya tahun program saya, setiap tahun agak ketat juga lah. Lepas Antarctica, bulan April ni saya nanti pergi ke Philippines, ada Crossing Bridges punya percubaan nombor 16. Jadi lepas Crossing Bridges in April, saya akan pergi ke Wrangel Island dekat Arctic, Russian Arctic. Wrangel Island tu adalah satu polar bear punya sanctuary. Tapi nak pergi tu kita tak boleh pergi kapal terbang, kita kena naik kapal Russian icebreaker daripada Kamchatka, masuk ke Bering Strait tu, pecahkan ais tu, pergi ke Bering Island. Ada nampak gambar Cik Yusuf cerita pasal polar bear, tak boleh datang dekat. Yalah, saya banyak kali dah pergi Greenland, pergi North Pole, sailing ke sana, dan Iceland, Svalbard, Lofoten, Norway. Jadi sekarang ni saya bulan Julai ni akan pergi ke Wrangel Island, di Russian Arctic. Nak pergi tengok polar bear kat situ. Di situ katanya ada apa ni? Ada polar bear sanctuary. Dan ada satu ikan paus. Tak ada, dia memang lama kat situ. Dia sanctuary Russian dah buat jadi macam satu tempat pelindungan untuk polar bear. So baru-baru ni ada satu ikan paus mati kat situ. Keluar 350 polar bear. Jadi saya nak pergi tengok. Lepas Wrangel Island, saya akan pergi ke Serengeti tengok wildebeest migration. Bila dia lompat cross Mara River tu, Sungai Mara tu, krokodil akan makan dia. Sampai sebelah sana, singa akan makan dia. Itu saya nak pergi Julai. So trip ni semua boleh ke kalau orang-orang luar sana nak join? Boleh juga lah, ada 7 faktor must have. Nombor 1, you mesti umur sikit lah. Bermaknanya bila kita berumur tu ada simpan duit sikit. Kalau macam orang umur 30 tahun, 20 tahun tak boleh lah. Malu saja lah nak pergi ke Afrika ni. Airfare dia, kapal terbang pun tambang, dah RM4,000-RM5,000. Nak duduk sana pun RM4,000-RM6,000 US pula. Jadi boleh juga orang muda, tapi susah sikit lah. Jadi kebanyakan orang yang pergi tempat-tempat macam ni adalah orang yang berumur sikit lah. Macam 40 tahun, 50 tahun. Kebanyakan umur 60 tahun yang dah retire, ada duit sikit sebanyak, abang boleh lah. Alright, so soalan yang seterusnya saya tanya tentang nasihat Cik Yusuf pada mereka-mereka fotografer di luar sana yang mungkin berminat pergi ke arah wildlife. Sebab kat Malaysia ni, Cik Yusuf, saya boleh katakan susah nak jumpa wildlife fotografer. Memang susah. Yang ada pun paling famous kat Malaysia ialah birding. Orang shoot burung. Tapi kena segi wildlife ni tak ada macam orang nak shoot memerang ke, orang nak shoot ular. Tak ada. Jarang ada. Yang ada makro ataupun burung. Dan juga mungkin pada fotografer luar sana yang mungkin teringin nak belajar fotografi, mungkin Cik Yusof ada apa-apa nasihat sikit untuk saya sendiri. Saya bukan tak ada nasihat untuk wildlife ataupun genre fotografi yang spesifik. Cuma yang nasihat saya nak berikan kepada orang yang baru-baru nak berminat fotografi, nak buat jadi serius fotografer ni, janganlah ingat fotografi itu bergantung kepada equipment. Equipment tu adalah satu
perkakas ataupun tools. Jadi lupakan equipment tu. Whatever camera that is in your hands is the best camera if you know how to use it. Yes. Yeah, jadi mula-mula kita patut concentrate on mastering your camera. Sampai satu tahap yang kamera itu jadi satu extension kepala, mata dan tangan kita. Jadi kamera itu kita tak ada guna pikiran lagi. Automatic. That's number one. You must understand your camera to the extent that it operates as a part of your hand and your eyes and your mind. That's one. Number two, jangan apa ni jadi gila-gila nak tukar kamera all the time. Kamera yang mana awak ada tu, try to learn as much as you can out of it. Because all the cameras are the same. Yes. You know, you can always make it do something. You kata tak boleh ambil dalam gelap. Pasal apa? Oh, kamera baru ni dia punya ISO sampai 200,000. Kamera kita saya ni boleh buat 6,000 saja. Kalau dalam gelap apa nak buat? Kalau ISO tak boleh tinggi, apa ni shutter speed mesti tinggi, mesti apa mesti rendah. Jadi gunalah tripod. Yes. Kan? Yeah. So there is a way around. Yeah. There's around always it. A way. So yeah. don't say that your camera is the limiting factor. Yeah. Actually, you are the limiting factor. Yeah. Yes. That's very good. Before I stop. Recently, saya review satu kamera. Kamera ni dah dekat 5 tahun. Dan baru-baru ni, kamera ni macam dijual balik. Tapi harga dia memang murah. Untuk full frame, dia boleh dapat dengan harga RM2,000. So, saya review, saya ambil gambar sunrise, saya ambil gambar pergi street, saya pergi shoot studio. It works. I have nice photos with it. All good photos. Yeah. Right? So, macam yang sebab review tu, jangan terlalu tengok gear. Right? Yang paling penting, tengok pakai. Kalau macam, yelah, kita nak belajar fotografi tapi nak beli kamera ni je right, tapi bila kita takkan beli, so kita beli je apa yang ada dengan banyak kita gunalah, kita maximisekan kamera capability tu. So because sebenarnya kamera ni dia boleh buat apa saja kita nak, cuma kita mesti tahu cara nak buatnya. Betul. Jadi kalau you bagi satu kamera yang tak elok, yang old fashion whatever, kepada satu fotografer yang bagus, dia boleh buat satu gambar yang keluarnya memang bagus. Yes. You bagi gambar apa kamera yang sophisticated kepada orang yang tak reti buat gambar tu, macam mana dia try pun gambar dia tak elok. Yes. Jadi bukanlah apa, fotografi actually is 80% the man behind the camera. Only 20% is the camera equipment. So that's number one. Number two, kalau kita nak apa ni kita punya skill improve, mesti apa ni rajin baca buku. Kalau tengok tak ada buku, kalau tengok kat internet, tengok apa ni e-book, tapi mesti baca. Yeah. Yang kalau itulah kadang-kadang kita budak-budak Melayu ni ada disadvantage sikit kerana kebanyakan buku-buku fotografi yang bagus-bagus, beratus ada, semua dituliskan dalam bahasa Inggeris. Jadi kalau you nak ni, you kena nak improve, you kena baca lah. Tapi unfortunately, kerana buku-buku tu dalam bahasa Inggeris, you kena belajar sikit lah bahasa Inggeris. Kalau nak bagi advice, kalau saya ada satu set of buku yang saya always recommend kepada kalau murid-murid, kepada orang yang datang kepada saya punya workshop, buku yang ditulis oleh Michael Freeman. Michael Freeman ada tiga, yang dia banyak buku dia tulis, tapi yang tiga yang you patut beli dan baca, The Photographer's Eye. Okay. Number two, The Photographer's Mind. Photographer's Eye, Photographer's Mind. And the third one? And the third one is the I dah lupa dah. Tapi yang dua tu lah. Ada lagi satu tu, the strategy or something lah. Tak ingat. Tapi yang tiga ni, you patut baca. I baca 4 kali. That of this book. Every time I go back and revise balik. Kerana dalam tu, dia bagi kita jalan, tunjuk about frame dynamics. You know, macam mana frame tu, kalau square atau portrait atau apa ni atau landscape, apa dia dynamicsnya. And then the main thing about photography is not necessarily color, for example, has got weight. Kita mesti understand. And then you need to think about shape, about apa ni, about structure, about frame dynamics, about eye flow, about leading lines, about convergence, about layering. You know, ini semua kalau
you tak boleh dapat. You boleh dapat kalau you berkawan dengan orang yang pandai cakap, yeah, pandai ambil gambar. Dia, tapi you punya you punya learning curve tu is very very low, very long. Jadi macam saya ni masa dulu pun macam tu jugalah. Belajar sini sikit, sana sikit, berpuluh tahun baru dapat. Tapi sekarang ni banyak orang dah tulis buku. You can shorten your learning curve by reading. And banyakkan buku yang bagus-bagus ni adalah dalam bahasa Inggeris. So you need to learn and to read these books. And only when you learn how what frame dynamics is, apakah apa ni difference alignment berlainannya portrait dengan landscape dengan square, apakah dynamicsnya, apakah flow, visual flow dalam ni, apakah what is the weight of colors, you know, what is layering, what does different colors do, you know. Once all this become automatic to you, then you can then begin to take good pictures. When you know all that, then the equipment is irrelevant. Because all cameras can make good pictures. It's just a question of you knowing how to frame, how to compose, how to select a perspective. Kerana setengah orang ni dapat apa, kamera zoom ni, duduk satu tempat, zoom sana, zoom sini. Pusing sana, zoom sana, zoom sini. Jadi, the only way to change perspective is to MYA. Apa dia MYA tu? Move your ass. Bermaknanya bila kita nak ambil gambar tu, kita kena move. Because kalau you duduk sini, the perspective is still the same. Kalau you zoom pun, it's just magnifying the glass. The frame. You nak tukar, kata kalau benda tu duduk keluar daripada kepala kat situ, kalau you zoom, benda tu keluar daripada kepala juga. You must move your ass this side, so that the kepala, the pokok is out of your so that is what I mean by moving there. So itulah yang pentingnya, baca buku. Baca buku dan pergi practice dan buat kawan dengan orang yang pandai, ada apa ni, ada knowledge sikit, and learn from them. So kita dah hampir ke penghujung sesi dengan Cik Yusof. So ini pun dah lewat ni. Cik Yusof pun nak berehat. Yalah, maklumlah baru balik daripada Antartika, bukannya dekat jauh . Alright. So saya rasa mungkin setakat itu sajalah video kita kali ini. Terima kasih banyak-banyak Cik Yusof kerana sudi terima saya untuk interview hari ini. Saya memang suka bertemu dengan orang muda, tengok fikiran dia pun. So I just thank you as well bagi saya cuba mirrorless camera ni. I think mirrorless camera is the way forward in the future. It will come. Okay. You know, but it's just a question of time. So terjumpa lagi di masa akan datang. Jangan lupa subscribe dekat saya punya channel. InsyaAllah nanti akan datang saya akan cari lagi living legend di Malaysia ni. Memang susah nak cari. Ni pun cuba dengan Cik Yusof ni pun bukan secara kebetulan, dah lama plan, tapi banyak hal lah, sibuk selalu. Okay, so jumpa lagi masa kata.